Hai, kami dari SMK Raja Manubusa. Kami akan menerangkan tentang jenis mikroorganisme. Jom mulakan. Apakah itu mikroorganisme? Mikroorganisme ialah organisme seni yang tidak dapat dilihat melalui mata kasar. Dilihat melalui mikroskop. Kebanyakan ialah unisel. Jenis mikroorganisme, bakteria, protozoa, alga, kulat dan virus. Pertama, bakteria. Ciri bakteria, tiada nukleus yang nyata kerana tiada membran plasma. Bahan genetiknya merupakan berbenang kromosom DNA di dalam sitoplasma. Kawasan ini dikenali sebagai nukleus. Sesetengah bakteria mempunyai plasmid iaitu molekul DNA kecil yang membawa gen tambahan. Saiz bakteria adalah di antara 1 hingga 10 mikrometer panjang. Bakteria biasanya wujud secara sel tunggal, berpasangan, berantai dan berkelompok. Wujud dalam bentuk kokus, vibrio, bacillus dan spirillum. Contoh bakteria. Protozoa. Ciri protozoa. Protozoa merupakan mikroorganisma unisel yang mempunyai ciri seperti haiwan. Protozoa bergerak menggunakan pseudopodium, cilia atau flagellum. Protozoa biasa dijumpa di habitat yang berair. Pemakanannya secara heterotrof atau autotrof. Ibuna spesies ialah contoh protozoa yang mempunyai kloroplas dan boleh berfotosintesis. Protozoa hidup secara bebas atau sebagai parasit. Alga. Ciri alga. Alga terdiri daripada mikroorganisma unisel seperti Chlamydomonas sp dan organisma multisel seperti alga vera focus sp. Sesetengah alga mempunyai flagellum untuk bergerak dalam air. Alga mempunyai ciri-ciri seperti tumbuhan iaitu mempunyai kloroplas. Maka, alga merupakan organisma autotrof. Walau bagaimanapun, alga tiada daun, batang dan akar seperti tumbuhan lain. Habitat alga ialah kolam, tasik dan laut. Kulat. Ciri kulat. Kulat tidak mempunyai klorofil, maka kulat ialah organisma heterotrof yang merupakan parasit atau saprofil. Kulat tidak mempunyai akar, batang dan daun. Kulat mempunyai dinding sel yang terdiri daripada titin. Kadang kulat wujud sebagai miselium yang terdiri daripada berbenang halus yang disebut hifa. Kulat terdiri daripada mikroorganisma unisel, yeast atau mikroorganisma multisel, mikro. Kulat dijumpai di kawasan gelap atau lembap serta di atas organisma yang rapuh atau mati. Virus. Virus tidak dimasukkan ke dalam mana-mana alam kerana virus bukan organisma bersel. Virus tidak menjalankan sebarang proses hidup jika berada di luar sel perumah. Virus hanya membiak dalam sel hidup dengan menyuntik bahan genetik ke dalam sel perumah. Virus terdiri daripada asid nukleik iaitu DNA atau RNA dan kapasiti yang terdiri daripada protein. Saiz virus terlalu kecil, maka virus tak dapat dilihat dengan mata kasar atau mikroskop cahaya tetapi hanya dapat dilihat dengan menggunakan mikroskop elektron. Berikut adalah contoh virus.